Hari ini, kami akan belajar menunggu, dan membuat sahabat baik, Yes. Dia punya mangat tu. Jadi dekat sini 2000 years later. Kan. So kita pun start dulu. Yeah.
Mantap. Nombor nak berapa? Soal nanti macam. Mek dari sini, Mek. Mek dari sini, Mek pergi sana. Sini pergi sana. Haa, sini, sini dulu. Tepi ni, habis. Haa, habis, habis. Haa. Tak, macam tu. Ni. Haa. Okey, haa. Bawa, bawa, bawa lagi, bawa lagi, bawa lagi. Bawa lagi, bawa lagi ni. Tinggi sikit, tinggi sikit. Okey, okey, cun. Okey, mantap. Okey dah.